Mari kita belajar. 同学们，上课喽！你们做好准备了吗？同学们，记得按 subscribe 和小铃铛，然后选择 all。Hai, murid-murid. Hari ini kita akan belajar unit 23, Berbudi Bahasa Amalan Kitab. 同学们，今天我们将进入单元23的最后一篇课文 Berbudi Bahasa Amalan Kitab. Sila keluarkan buku teks, buka muka surat 146. Ayat tanya. 疑问句。Berbudi bahasa amalan kita. Berbudi bahasa 是谦恭有礼，amalan 是行为或者习惯。Mari kita lihat gambar ini. Budak ini ialah pengawas. Dia sedang mencatat nama Anis. 他正在记录 Anis 的名字。这乌苏利亚呢就走过来。Nama kamu siapa? Nama saya Anis binti Muhammad Fuad. 老师走过来问他叫什么名字。Apakah kesalahan kamu? Kesalahan 是过错。老师问他，你做错了什么事情啊？Saya datang lewat cikgu. 我迟到了。Kamu tinggal di mana? 你住在哪里？Saya tinggal di taman permai cikgu. Mengapakah kamu datang lewat? 为什么你会迟到呢？Kereta ayah saya rosak pagi tadi. Rosak 呢是损坏，pagi tadi 呢就是刚才的早上。Bagaimanakah kamu datang ke sekolah? 你怎么样来学校呢？Saya menumpang kereta jiran. Menumpang 的意思呢就是搭顺风车，它是搭。邻居的顺风车来学校。Maafkan saya, 原谅我。Cikgu, baiklah Anis, saya maafkan kamu. 好的 Anis, 我原谅你。Terima kasih, cikgu. 同学们，明白吗？Main peranan sebagai guru perpustakaan dan murid.Semasa memulangkan buku di perpustakaan. Main peranan 是角色扮演。Guru perpustakaan 是图书馆的负责老师。Memulangkan buku 是归还书本。Di perpustakaan 在图书馆。Mari kita lihat gambar ini. Di manakah tempat ini? Ini ialah perpustakaan.Anis memulangkan buku di perpustakaan. Murid-murid, kita gunakan kata tanya yang diberikan untuk kemukakan soalan. 同学们，我们要用这些疑问词来造疑问句。首先，这个苏利亚怎样问呢？呀，他说 ，Nama kamu siapa？ 你叫什么名字 ？Anis jawab。Nama saya Anis binti Muhammad Fuad. 那么接下来我们要用 apa 来 kemukakan soalan. Kamu hendak pulangkan buku apa? Bagaimanakah Anis jawab? Anis 怎样回答呢？他说 ，Saya hendak pulangkan buku cerita kanak-kanak. 接下来我们要用 di mana 在哪里？Untuk kemukakan soalan, 提出问题。Buku cerita itu di mana? Anis jawab, Buku cerita itu di sini, cikgu. 同学们会吗？Sekarang, kita hendak menggunakan kata tanya mengapa untuk mengemukakan soalan.接下来我们要用为什么来提出问题。Mengapa kau buku cerita ini tergoyah? Tergoyah 的意思呢就是被撕破了。Bagaimanakah Anis jawab? Adik saya yang mengoyakkan buku ini, cikgu.
老师是我的弟弟撕破了这本书。Sekarang kita hendak menggunakan bagaimana untuk mengemukakan soalan。接下来我们要用怎么样来提出问题。Bagaimanakah kamu mengetahuinya？ Mengetahuinya 呢就是知道。老师问你怎么样知道呢？ Anis jawab。Saya menyadarinya semasa hendak membaca buku ini. Maafkan saya, cikgu. Saya akan membayar harga buku cerita ini. 阿妮说，她在拿出书本出来读的时候呢，才觉察到被撕破了。她请求老师的原谅，并且答应做出赔偿。Bagaimanakah cikgu sudah jawab?Baiklah Anis, nanti cikgu beritahu harganya. Terima kasih cikgu. Sila keluarkan buku aktiviti, buka muka surat 73. Tuliskan tarikh pada hari ini. Bina ayat tanya. Zao, 疑问句。Mifung dan Yasmin diarahkan oleh Cikgu Surya untuk menemu ramai olahragawan sekolah mereka. Diarahkan 是被指示， menemu ramai 是访问， olahragawan 是运动员。Cikgu Surya 呢指示 Mifung 和 Yasmin 呢去访问学校的运动员。Mari kita lihat soalan di bawah. Tanya.达尼亚是恭喜，同学们，你们看到这边有一个丹达达尼亚，这个是问号，也表示说我们这里呢要提出问题。他们提出什么问题，他才会这样回答呢 ？Nama saya Jamil bin Ismail. Jamil bin Ismail ialah nama orang， 它是人的名字，所以当我们要问人的名字的时候，我们用到 kata。Tanya siapa， 然后呢我们要把这个 saya 换成 kamu， 所以我们可以这样子问 nama kamu siapa， 或者我们也可以把 siapa 放在前面。如果把 siapa 放在前面的话，我们要加一个 ga， 那就是 siapa ga nama kamu。Faham murid-murid? Mari kita lihat bagaimanakah olahragawan ini menjawab soalan. 我们看看这位运动员怎么作答。Penglibatan saya dalam bidang sukan sejak berumur 7 tahun. Penglibatan 是涉及， bidang 是领域。比当书干呢就是运动领域。社交是自从。而无目的就大混就是七岁。所以同学们，阿尼斯要怎样问他才会这样回答呢？我们来看看。呀，他呢这边呢社交而无目的就大混是跟时间有关系。所以我们可以用什么嘎达当呀呢？Ya, kita boleh gunakan kata tanya bila. 那么在问的时候记得这个 saya 要把它换成什么呢？ Kamu. 所以它是这样子问。Penglibatan kamu dalam bidang sukan bila. Seterusnya,Mari kita lihat bagaimanakah olahragawan ini menjawab. Saya akan menyambung pelajaran di sekolah sukan Bukit Jalil. Menyambung 是继续， pelajaran 是学业。Sekolah sukan Bukit Jalil 是一间体育学校的名字。所以他说，我将会到这间体育学校继续他的学业。
这位同学要怎样问他，他才会这样回答呢？ Sekolah Sukan Bukit Jalil 是一所学校的名字， adalah nama tempat， 所以我们用 kata tanya mana 来问。然后记得同学们在问的时候，你要把 saya 换成什么呢？ Kamu， 所以我们可以这样子问。Kamu akan menyambung pelajaran di mana? Mari kita lihat jawaban olahragawan ini. Untuk menjadi olahragawan, 为了成为一名运动员, kita mestilah berlatih dengan tekunnya. 我们一定要怎样的练习呢？Tekun 是刻苦勤奋。同学们， kita mestilah berlatih dengan tekunnya 是方法。那么我们问的时候呢，当我们在询问方法的话，我们可以用什么 kata tanya 呢？ Ya, betul. Kita boleh gunakan kata tanya bagaimanakah untuk mengemukakan soalan.Bagaimanakah cara untuk menjadi olahragawan? Murid-murid, rajin berusaha tangga kejayaan. 同学们，勤勉是成功之道。记得停课不停学，学习是为了你自己。在家里要加油哦。